Ade. Ade pai. Sama ade bang. Beli rokok bang, beli rokok bang. Mami. Ada dah tak nyawa ibuan. Ah ya. Kau ni lewan cah. Ya. Eh, dah lewan dah. Mana kau ada? Mana kau? Dah kau tahu kenapa seperti itu? Tengok dia. Ada gigi ke? Ada gigi gigi.
Oh, no.